Assalamualaikum, hi guys, welcome back to my teachers KS. Okay guys, so for today, tadi ni saya nak berbeda pasal Aiskrim F&N Magnolia, Choco Volcano by F&N Malaysia. So okay guys. So okay guys, ni dia Aiskrim F&N Magnolia, Choco Volcano by F&N Malaysia. So tu bercakap berkenaan pasal aiskrim ni, syukurlah saya dah cuba try rasa dah Aiskrim F&N Magnolia, Choco Volcano by F&N Malaysia. So tu bercakap berkenaan pasal rating, saya nak bagi 4/10. Dan kalau nak bercakap secara overall, dari segi harga, rasa, kualiti, kuantiti dan juga packaging, semuanya saya nak kata okey. So okay guys, Aiskrim F&N Magnolia, Choco Volcano by F&N Malaysia. Aiskrim keluaran F&N Malaysia untuk bulan Mac tahun 2022. So okay guys, kepada anda semua, you guys boleh dapatkan dia dekat mana-mana kedai, mana-mana pasar besar dan juga mana-mana kedai serba-nika 99 Speedmart -com Serven. So tu untuk Aiskrim F&N Magnolia, Choco Volcano by F&N Malaysia, saya dapatkan dia dekat kedai -com Malaysia dengan harga RM1.20. So okay guys, kalau nak bercakap pasal rasa aiskrim ni, syukurlah saya dah cuba try rasa dah aiskrim ni. So tu apa yang saya kata, rasa memang bagus, nak tahu memang sedap sangat. So tu untuk aiskrim ni, apa yang saya kata, dia simple je. Aiskrim perisa coklat dan dekat dalam aiskrim ada susu pekat. So tu, okay guys. So that guys, that's all for today. Don't forget to subscribe, like, share to Cheers KL. Lepas ni kita akan ada banyak lagi video baru guys, insyaAllah. Yang penting guys, just support me by subscribe, like, share to Cheers KL. Tu lah yang pasal aiskrim F&N Magnolia, Choco Volcano tadi. Review pasal tu main baik lah. So, okay guys.